Ikan gambus oleh Tuan Haji Sabil Haji Awi, gambus yang berusia, percaya ataupun tidak? Percaya ataupun tidak? Percaya. Percaya ataupun si. Berusia lebih 100 tahun. Gambus yang pernah menjelajah seantero dunia. Iya. Eropah, Amerika Syarikat, Jepun, Australia, Pakistan, Kyrgyzstan, Gohai Kostan, semua. Mudah ke Kostan anda saya bahagi. Nama lah cerita lama. Piramidi. Dan saya menusi lagu Aladu. Betul. Dan silakan persembahan istimewa kita. Petikan gambus oleh Tuan Haji Sabil Awi. Dan kita saksikan kepada anak-anak muda. Kita saksikan Zapin Haji Combo. Silakan. Thank you.